Maka dengan itu telah diwasiatkan 7 wasiat raja-raja Mari. Tapi jangan biarkan ia layu demi memartabatkan Musa supaya kita tidak leka, kerana di sana ada pengkhianat negara. Dekilan Major General di sana, Dato' Abu Bakar. Untuk makluman tuan semua, pegawai dan anggota yang sedang bercuti telah dibekukan dan mereka telah diarahkan untuk melaporkan diri dengan segera. Tuan. Ya. Susulan daripada serangan dan pertempuran serta serangan hendap PJK, markas telah memutuskan untuk melakukan serangan balas. Heli Bon Assault yang disyaki menjadi kubu kuat pengganas komunis di sekitar kawasan Gubeh dan sempadan Malaysia Thailand.报告总部，情况正不明，请回报司长。我觉得我哋应该呢度过去。我就觉得你喺呢度，所以我哋喺度，同呢度去包晒度，我哋喺度将你处理。请报告大姐嘅位置。报司长，而家汇报司长。报司长，接收情况。
dilanjutkan lagi dengan satu lagi insiden yang menghayatkan, di mana 11 perwira kita terkorban dalam satu naas helikopter Angkara ditembak jatuh oleh pegas Skopus di hutan Ulu Muda, Kedah. Helikopter tersebut dalam perjalanan ke pos-pos tentera di sempadan Malaysia, Thailand. Prajurit yang terkorban ialah Major Haris Rejang, Kapten Mustafa Kamal Syafiq, Kapten Chu Yop Lu, Kapten Sulaiman Abdullah, Lieutenant Ibrahim Zakaria, Lieutenant Wan Usi Wan Salim, Lieutenant Chong Ming Dek, Sergeant Yong Yi Yong, Sergeant Kamis Norman, Corporal Kamal Zaman Zakaria, dan Lance Corporal Suwandi Said. Kesemua perwira yang terkorban dikebumikan dengan upacara kehormatan ketenteraan di kampung masing-masing. Pengobatan prajurit yang kukur berasal dari seluruh rakyat Malaysia yang meletak. Insiden ini sikit pun tidak akan melemahkan semangat juang angkatan tentera, malah akan terus bersemangat mempertahankan tanah air dari ancaman musuh. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Kenderaan siap untuk bergerak tuan. Baik. Lihat, lihat, jaga diri, jaga marwah. Insya Allah, abang akan balik dengan selamat. Abang, lihat tunggu abang balik. Amin. Ayah, ayah, kalau ayah masuk hutan, berperang, tembak-tembak, mesti ada yang mati kan? Orang yang cerdik sentiasa ingat pada mati, sentiasa bersedia. Ayah tak takut mati ke? Kenapa mesti takut mati? Mati itu pasti, Amin. Ayah akan mati, Mama akan mati, Amin akan mati, kawan-kawan Amin pun akan mati, semua orang akan mati. Cuma cara kita mati je berbeza. Kalau ayah mati, siapa nak jaga Amin, Mama, adik? Amin mesti janji dengan ayah. Apa jadi sekalipun, Amin mesti jaga Mama dengan adik. Belajar rajin-rajin, Min. Cari ilmu sebanyak mungkin sebab ilmu itulah sebenarnya senjata. Faham? Thank you.
我經過這次直升機事件，我相信嗰班走狗梗係俾佢哋打驚咗啦。阿樂，阿楊錦咪。 不過我覺得佢哋嘅分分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 分
如果要得到勝利，我哋要用腦去控制經濟。我唔想流血，我都唔想死。況且北京80已經開始改革經濟同埋政治嘅政策。咩啊？教翻我轉頭路係嘛？啊？當初唔係揾支持我哋嘅，而家想退？冇膽匪類！我係冇膽匪類。 但系我都唔想喺出边咁样，白白咁样喺度死。死啦！救翻文生，你杀咗佢对你有咩好处啊？佢就系一个细路仔嚟噶咋。我同你讲啊，我唔想再见到佢，再俾我见到佢，一枪打死佢，带佢走。走啊！走！走！走！ 你咁样同师长讲嘢，你系我大大噶，我希望你有一日可以成为师长。我嘅愿望根本就唔系喺呢度，出边嘅世界咁大，机会咁多，我想出去闯下。你到底明唔明白我哋抗争嘅意义系乜嘢？我根本就唔想明白抗争嘅意义系咩。 只知道出边嘅同胞系几咁享受，有时我真系唔明，做咩要参加一个共产党？够啦，志明，你到底知唔知你自己讲紧乜嘢啊？如果你呢一句说话出边嘅人听到，你知唔知你会有咩结果啊？你咁帮仲配做我仔咩？仔？ Lisa aja. Cuba bertenang sikit.
bawa-bawa berzikir ke? Aku bukan apa, Zainal. Banyak perkara yang tengah aku fikirkan sekarang ni. Kematian sebelah tentera kita dulu muda. Dalam nas helikopter. Masih terngiang-ngiang dalam ingatan aku ni. Andai kata semua itu berlaku pada aku. Entahlah. Kau ingat kau seorang jika rasa macam tu? Cuba kau perhati sekeliling. Perhati. Kita semua ada rasa yang sama. Nyawa kita di ujung tanduk. Allah takkan lambatkan kematian kita walau sesaat bila sampainya ajal. Dia maha tahu apa yang kita kerjakan. Atau kau mati? Komunis sudah masuk rumah saya, ambil makanan semua. Tolonglah saya. Bang! Rumah lagi rumahnya teke ya? Nama tolong komunis. Mau mati ya? Lu komunis, lagi tak guna punya orang. Lagi kacau sama orang kampung. Pergi keluar dari rumah aku. Aku Melayu. Ada Tuhan. Aku memang tak nak sokong sama komunis. Apa kau? Sekarang rumah kaki buat jawab. Ayah! Siti! Komunis jahat! Siti! Apa? Apa pasal? Gua tengok lu sana sini.
serupa ada hantu. Assalamualaikum, Pakcik. Waalaikumsalam. Melayu, Islam. Kenapa nak? Tak maaf lah Pakcik ingat Cina tadi. Sebenarnya Pakcik, belah ni saya dalam perjalanan ke hospital besar. Batu. Hospital? Kenapa nak? Mak saya sakit tenggak ni. Dahlah tu nak. Bawa bersabar. Ya? Kereta api ni pun menuju ke utara. InsyaAllah. Sejam dua. Sejam dua sampailah kita dah. InsyaAllah tak apa-apa tu. Meh. Tadi saya dengar dua声枪声, dia打死到一个. 打死两个, 一个是阿老公, 一个是阿女. 他老婆呢? 他阿老婆, 阿老婆生得那么漂亮, 我哪里舍得打死他? 我搞错啊, 他老婆认得我的样子, 你不打死他, 他爆我们出来很大镬的。 你怕什么? 我们是共产党来的, 大了嘛。走, 走。其他人嚟到我哋就有麻烦，而家开始走，走，走，其他人嚟话到我哋有麻烦。Mengedar salah pasal paman komunis. Tapi bagus rupanya patut dekat stesen tadi aku tengok dia ni mencurigakan. Lu cakap mana lu penyakit? Tuh, celaka. Lu pergi askar banyak celaka. Tanya lagi satu kali. Mana lu penyakit? Depan. Depan mana? Depan sikit. Hah? Sebelah dengan pondok. Pondok mana? Thank you.
你们两个去左手边打那里。 来，跟着我来。 Sorry. It's okay. No worries. Nak tahu sejarah tentang pahlawan ke? Captain Zainal Rashid. Batalion ke-17. Askar Melayu Diraja. But proudly to tell you, this is my grandfather. Satu-satu. Ambil lokasi di sebelah kanan saya sehingga ke cabang sungai. Kapten 3, ambil lokasi di sebelah kiri saya sehingga ke kawasan lembah. Kita mula buat penjejakan sekarang. Gerak! Datuk saya. Oh. Saya ada baca tadi. Saya Amelia. Alicia. You can call me Shah. So, kita adalah cucu-cucu pahlawan perwira lah. Itulah. Sebenarnya kadang-kadang kita tak tahu cerita di sebalik perjuangan dan pengorbanan diorang kan? The untold story. Saya setuju sangat dengan apa yang awak cakap tu. Yalah kita sebagai pewaris atau generasi zaman sekarang harus diberi pendedahan dengan semangat perjuangan dan patriotisme. Ini tak? Tengoklah filem-filem zaman sekarang. Asyik-asyik cerita pasal cinta. Lepas tu banyak kali kena ulang kat TV kan? Betul tak? Betul, betul. I sokong you. Yelah sekarang ni, kalau you tengok cerita kat TV tentang cinta, rumah tangga, lepas tu cinta terlarang, lari daripada rumah, lepas tu balik lagi, sampai muak tengok TV tu kan? Betul tak? Kadang-kadang tak faham kenapa stesen TV susah sangat nak inject nilai-nilai patriotisme kepada remaja-remaja ni. Yelah buatlah cerita-cerita patriotik. Ni tak sibuk dengan nilai komersial. Tak faham. Marisha? Captain? Ini dia alamat. Major Jeneral Besara, Datuk Abu Bakar. Awak boleh jumpa dengan beliau. Tanyakan segala-gala apa maklumat yang awak ingin tahu pasal Captain Zainal Rashid. Terima kasih, Tuan. Tapi saya nak ingatkan awak. Beliau ni agak tegas orangnya tau. Okay. Awak kena banyak bersabar. Pandai-pandai awak lah macam mana awak nak gunakan budi bicara awak untuk mengujuk beliau. Sebab pihak muzium pun banyak kali sebenarnya ingin menjemput beliau untuk program buat bicara. Tapi malangnya beliau menolak. Dan seingat saya juga,
Beliau ada menulis satu manuskrip tentang insurgency. Memang terbaik kalau awak dapat pucuk beliau ni. Okey, yang tu tuan jangan risau. Saya akan cuba sedaya upaya untuk tahu cerita tentang datuk saya. Thank you tuan. Okey. Saya pun tak boleh lama ni, saya ada urusan. Jadi kalau perlukan apa-apa maklumat lain, awak tahu nak cari saya kat mana kan? Saya ucapkan semoga awak berjaya. Ya. Saya pergi dulu. Okey, terima kasih tuan. Terima kasih banyak-banyak. Hai. Hai, saya Kamal. Okey. Sebenarnya saya ada dengar perbualan awak dengan tuan tadi tu. Dan saya macam berminat sebenarnya untuk buat penyelidikan pasal latuk saya. Latuk. Tu, tu tak saya. Ha tu. Lieutenant Muda Razai. Keadaan? Stabil, tuan. Stabil. Musuh arah mana? Jalan, tuan. Unit musuh arah kanan. Maju ke depan. Maju! Come on! Sim! Kamu macam mana, Sim? Okey, belum tahan, tuan. Tuan! Musuh yang terjawab, tuan! Kita kena bangun kau. Kita kena tembak macam ni, kena bangun juga. Anak komunis. Assalamualaikum, Datuk. Salam. Ada tetamu nak jumpa Datuk. Terima kasih, Kapten. Sama-sama, Datuk. Assalamualaikum, Datuk. Waalaikumsalam. Kamu? Ya, saya. Inilah rupa anak muda zaman sekarang. Tak tahu mana pergi adab, mana pergi sopan. Tak tahu apa jadi 10 tahun akan datang. Ini dengan seluar koyak rabak datang ke mes. Saya minta maaf, Datuk. Tapi sebenarnya kami bertiga datang ni nak jumpa dengan Datuk. Buat apa jumpa aku? Datuk, saya cucu Kapten Zainal Rashid. 17 Melayu. Saya cucu Lieutenant Hamid. Saya Lieutenant Muda Razak. Cucu. Corporal dan Awang akhir sekali. Tuan. Sali. Tuan. Kamu tunjuk di mana lokasi terakhir kamu nampak komunis lari tadi. Baiklah. Sarjan. Tuan. Kamu tunggu di sini. Bersedia sebagai pasukan bantuan. Baik, Tuan.
Down semua. Keluar. Out. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak sekarang. Nasi kau yang kau jing kami lah. Jika kami terus berjuang, mereka akan lebih banyak orang datang. 病债要搬了，已经很久了。我们要找个新的营地。可是，到哪里去？我们去布吉布那边，那个地方比较低，那些病还没有来。如果他们来，我们很容易追逐。我赞成，把那地方做好。我们两个星期搬过去。 Terima kasih, Dato. Ya. Inilah dia panglima ATM ketika Ops Kota dulu. Ketika saya menemubuat beliau, banyak maklumat-maklumat yang telah saya rungkai untuk menulis skrip ini. 15 tahun saya simpan. Memang saya nak terbitkan, tetapi ada beberapa cadangan tindakan yang dikemukakan oleh ATM yang saya tak setuju. Syarat penerbitannya ialah tanpa tapisan. Sebab banyak kejadian-kejadian dan insiden yang berlaku ketika itu di untold story. Tak kira. Walaupun ianya menunjukkan kelemahan kita. Minta maaf, Datuk. Saya nak tanya sikit. Saya cuma inginkan kepastian. Menurut dari cerita nenek saya, Lieutenant Hamid, beliau telah dianggap sebagai seorang pengecut selepas kematian rakannya di salah satu operasi. Adakah betul cerita itu, Datuk? Cuba kamu fikir sendiri. Orang yang berjuang menggadai nyawa di dalam hutan, tak kira sama hidup atau mati, dianggap pengecut. Mungkin ini anggapan daripada orang-orang yang selesa hidup di dalam hawa dingin, sedangkan mereka berjuang dalam hutan itu menggadai nyawa. Sepatutnya kan, cerita kisah-kisah perwira kita ni dipaparkan untuk generasi sekarang ni. Macam saya yang tak tahu tentang kisah-kisah perwira ni yang tak diceritakan. Termasuk atuk saya, Lieutenant Muda Razak tu. Ya. Kita baru dapat maklumat. Terdapat kem musuh atas bukit ni, di depan kawasan Lada Getah. Tapi kita semua tak boleh masuk ikut kawasan Lada Getah ni sebab kita tak mahu musuh boleh lihat kita daripada jarak jauh lagi. Ada dua. Di sini dua satu. Ganti. Jangan makin tenang, Tuan. Tuan. Dua satu. Dua anggota. Miskin India Alpha. Jalil. Mohon bantuan. Ganti. Sebenar tentera kita mendapat tamparan hebat ketika itu. Dan dimalukan. Bila helikopter kita ditembak jatuh di Ulu Muda Gubir. 11 orang anggota tentera kita yang terdiri daripada pegawai dan juga anggota-anggota lempangkan, seluruh platun kita kerah untuk membuat operasi secara besar-besaran bagi memburu pengganas komunis di bawah pimpinan Komander Bun Seng.
saya kau. Kita ni isteri anggota tentera. Pernahkah hati kita tenang? Rasanya 24 jam berdebar. Nak-nak pula bila suami dalam operasi macam ni. Doakan suami-suami kita ni selamat sudahlah. Masa nak kahwin dulu, Mak Yati siap cakap. Beruntung, Yati. Dapat suami seorang tentera. Kalau askar lalu dekat kampung Yati di Sabah tu, orang-orang kampung mula keluar. Termasuk Yati sekali. Tengok diorang bagi barang makanan. Di situlah Yati kenal suami Yati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa dah jadi pada Zainal? Cakaplah. Saya dah sedia. Sebenarnya, kami ke rumah Haryati tadi. Tapi rumah berkunci. Dah pastilah ada dekat sini, kan? Kami nak menyampaikan berita sedih. Haryati? Ajal dan maut tu ketentuan Tuhan. Itulah arti nilai pengorbanan isteri-isteri tentera. Balu-balu. Anggota tentera yang cedera. Yang sudah hilang upaya, mungkin tak menentu masa depan mereka. Berapa ramai yang tahu menghargai pengorbanan mereka itu? Untuk cakap, Datuk. Tanpa diorang, negara kita takkan macam sekarang. Hidup dalam keharmonian, keamanan dan kesenangan yang dikecapi adalah titik darah merah yang melakar sejarah. Dalam erti kata sebenar, terlalu banyak jasa dan pengorbanan pasukan keselamatan untuk negara kita ni. Kalau kita tak mengangkat dan mendokumentasikannya, saya rasa dia akan lenyap macam tu je. Mujurlah ada anak muda seperti kamu yang masih tahu menghargai pengorbanan anggota tentera. Tapi tak kurang juga yang masih leka lalai. Sedangkan orang lain dah maju ke depan jauh. Kita masih seperti itu mengemis di negeri sendiri. Amelia mana?
Letnan Hamid mengetuai Platoon 8 telah bertempur di sempadan Malaysia Thailand. Saya tahu. Awak tengok macam mana kita dapat mereka. Kalau kena kita macam mana? Kadang kita kat sini, kabar dia kena mereka kat sana. Saya tidak fikir pasal nyawa awak semua. Faham? Kena difahami. Sepatu awak menyesal. Habis. Tidak semua. Salah seorang anggota telah terkorban. Dan disebabkan itu, beliau hampir di court martial kerana dipersalahkan. Dah, kecut! Kau sini kena tembak pun kau boleh duduk selesa lagi. Kecut! Soal siasat dengan anggota-anggota lain, mereka kata awak pengecut. Awak bertindak lambat sehingga mengorbankan seorang pegawai dan tiga lagi cerepalak. Awak sepatutnya dihadapkan ke mahkamah tentera. Saya bagi awak sekali lagi peluang. Dalam operasi akan datang, awak pastikan dapat bunuh komunis. Namun apa yang berlaku selepas itu adalah sebaliknya. Hamid, jangan sia-siakan peluang. Anggap ini masa untuk kamu menebus. Tak ada rekat kulitan panas. Saya kena ke belakang. Tuan teruskan. Baik. Kalau macam tu, kita akan pecah pada dua kumpulan. Sesi 3 bagi 2. Tuan. Sajen, awak akan ikut kesampai ganas di sebelah kiri bukit. Dan saya akan ikut sebelah kanan. Kita kak sekarang. Tuan. Tuan ikut kiri. Kesan sangat jelas sebelah kiri. Saya ikut kanan. Ikut arahan. Buat satu barisan. Saya dah setuju. Tuan ikut kiri. Dengan keberanian Letnan Hamid menggempur markas komunis, beliau telah berjaya membunuh 8 orang komunis dan memusnahkan kem sementara komunis di mana tempat menyimpan bekalan makanan. Terima kasih Datuk sebab banyak membantu saya untuk mengetahui tentang lebih lanjut pasal sejarah Datuk saya. Sebab
Sebenarnya apa yang di dalam manuskrip ni sebenarnya malah belum cukup. Banyak lagi perkara-perkara yang kamu belum tahu. Di untold story. Kenapa tak ceritakan perkara yang sebenar? Siapa mailing ni? Mailing? Mana kamu dapat tahu ni semua? Dari manuskrip. Tulisan seorang pesara tentera berpangkat Major General. Apa nama dia? Major General Besara Dato' Abu Bakar, bekas CEO Batalion 17 Askar Melayu Diraja. Kecil itu nama dia Meling. Kamu jagalah dia macam anak kamu sendiri. Perbezaan bangsa dan agama jangan diambil kira dulu. Dia masih kecil. Anak yatim piatu. Kamu didiklah dia dengan sempurna. InsyaAllah akan terbuka nur Islam dalam diri dia nanti. InsyaAllah, Tuan. Kami pun tak ada anak, Tuan. Saya akan jadikan dia sebagai permata dalam hidup kami, Tuan. Terima kasih, Tuan. Terima kasih banyak-banyak, Datuk. Kerana akhirnya Datuk bersetuju dan membenarkan manuskrip ini diterbitkan.
Sejarah ni kalau kita simpan begitu saja, dia akan dilupakan. Kita kena angkat ke satu tahap yang lebih tinggi supaya tidak dilupakan langsung. Apapun, saya akan bagi tahu Datuk tentang perkembangan yang selanjutnya. Dan syukur Alhamdulillah, nampaknya pihak muzium pun bersetuju untuk menaja program yang Datuk cadangkan tu. Ya. Ha. Kamu berdua saja. Amelia mana? Dia call, dia cakap dia lewat sikit. Mengenai program yang saya cadangkan, saya akan siapkan detail saja. Saya minta kamu semua jadi jawatankuasa nanti. Kasih Datuk. Tapi boleh tak saya tahu apa nama tajuk program tu? 7 wasiat Raja-Raja Melayu. Saya akan kupas secara detail untuk dimasukkan dalam program. Seperkara lagi, ada sebuah syarikat perfilman berminat untuk mengangkat kisah benar ini menjadi Malay Regiment Insurgency, dan mereka minta saya jadi penasihat. Wow, awesome. Congratulations, Datuk. Nampaknya masyarakat boleh terima filem-filem patriotik kita. Walaupun sekarang ni banyak filem komersial, kan? Oh, jadi filem eh? Wasiat Raja-Raja Melayu. Untuk aku, untuk kamu, untuk Melayu. Diwasiatkan kepada keturunan kami. Berpegang teguh dan bersatu hati. Menegakkan syiar Islam dan maruah bangsa. Hari ini bumi berhujankan darah perwira. Hari esok bumi berhujankan fitnah dan pecah belah. Melayu akan makin serakah, lemah dan saling berbala. Ingatlah wahai seisi generasi, musuh menanam ideologi dalam cara yang tidak kita sedari. Kita hanya melihat, tidak memerhati. Tapi aku amat takut jika tidak berhati-hati, negara ini, tanah ini akan dikuasai dengan kuasa autonomi. Harapanku supaya nama Melayu terus diwarisi. Bahasa Melayu, tanah simpanan Melayu, Regimen Askar Melayu Diraja, dan kedaulatan Raja-Raja Melayu. Tu, Kapten Zainal bin Rashid. Walaupun nama yang terpahat di situ, tapi banyak kisah-kisah yang belum diceritakan lagi. Saya sebenarnya menghargai manuskrip yang bakal diterbitkan itu nanti. Sebab yalah, dia ceritakan the untold story, kan? Tapi dalam ni tak banyak dapat diceritakan. Telah disebabkan kesan lubang peluru dan juga darah, banyak ayat dan perkataan yang hilang. Kapten Zana seorang pegawai yang hebat sebenarnya. Kalau diceritakan kisah sebenarnya, mungkin ramai yang tak akan percaya.
selain daripada seorang yang waras, dia juga mempunyai ilmu yang tinggi semasa operasi di Kubik. Kapten Zainal mengetuai satu pelatun untuk menjejaki musuh. Lokasi yang kita nak pergi ni lebih dikenali sebagai Lembah Maut. Semua orang kena hati-hati sebab kita dah hampir dengan markas komunis. Faham? Saya baru dimaklumkan Dah Tengah Muda Razak ditempuh di Ulu Perak. Korban, kita sedekahkan Al-Fatihah untuk semua yang dapat. Al-Fatihah. Faham? Saya tak boleh janji kamu semua akan pulang. Tapi saya bersumpah dengan nama Allah, bila kita bertempur, saya orang pertama yang akan ke depan dan orang terakhir yang akan lindungi kamu semua. Dari saya hidup sampai saya mati. Saya bangga sebab kematian kita hari ini adalah untuk kehidupan waris kita hari esok.我們趕快離開這裡，政府兵已經離我們很近，就快殺到過來，我們就搬你三件，明白嗎？ 我哋嘅申请粮食已经批准，仲派咗30个卫兵送紧过嚟我哋嘅指挥中心。但系明发佢哋系乌鲁克兰，已经受到嗰班走嘅袭击，我哋嘅情况而家好危险。所以我哋一定要增加我哋嘅兵力，加强我哋嘅保护罩，确保呢个城市安全到达我哋嘅指挥中心。所以我哋一定要增加兵力，要同啲走狗对抗。报告师长，咩事？我哋啲武器唔见咗。吓？你讲咩话？ 武器唔见咗，边个看你噶？陈明，我认系陈志明，一定会放过佢噶。件事未查清楚，唔可以咁快落判断。你哋仲坐喺度做咩？去揾啦！文生，你唔可以咁样质疑志明，佢虽然系你嘅亲生。 真系可恶啊！
我们的计划会继续进行，他们沿路起了很多的控制亭啊，我们今次死定了。我不理你用什么办法都好，总之要这个计划失败之末。 Bahaya menunggu di depan kita. Baiklah, saya panggil yang lain. Nanti. Kalau kita panggil yang lain, kita akan terlepas pandangan sini. Kita tunggu di sini. Baiklah, ambil perlindungan. Thank you.
Hayat. Hajar, bantu segera. Genah ramai. Tuan dah kena tembak. Kat mana? Hayat. Tuan Rahmat. Kumpulkan orang-orang kita sekarang. Beri tembakan perlindungan kepada kumpulan tuan. Begitu.
itulah harga sebuah kejayaan yang kita kecapi sekarang ini. Sekarang baru saya sedar, Tok. Betapa hebatnya nilai titik darah yang mengalir kat dalam tubuh Datuk kita, Tok. Kita semua ini adalah warisan seorang perwira. Cinta, kita putra-putri merdeka. Bumi bertuah, taat setia mendaulatkan raja kita. Tujuh wasiat raja-raja Melayu, 5 Ogos 57. Agar bangsaku tidakkan layu, ini tanam tumpah darahku. Apa jadi generasi jika kita tidak sendari? Siapakah melindungi pusaka warisan bumi? Hanya tinggal kereta api tanah Melayu dan regimen askar Melayu. Jangan kau leka, anak bangsaku, umat Melayu di alam baru. Malaysia, negara tercinta, kita putra-putri merdeka. Bumi bertuah, taat setia mendaulatkan raja kita. Tujuh wasiat raja-raja Melayu, 5 Ogos 57. Agar bangsaku tidakkan layu, ini tanam tumpah darahku. Apa jadi generasi jika kita tidak sendari? Siapakah melindungi pusaka warisan bumi? Hanya tinggal kereta api tanah Melayu dan regimen askar Melayu. Jangan kau leka, anak bangsaku, umat Melayu di alam baru. Umat Melayu di alam baru.